What up guys, Assalamualaikum. Jumpa lagi dalam channel Ihsan Story. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang John Allen Chau dan juga Pulau Sentinel. Apakah kaitan antara John Allen Chau dan juga Pulau Sentinel? Mari kita ikuti satu kisah yang cukup menyayat hati, cukup tragis antara John Allen Chau dan juga Pulau Sentinel. Kita mulakan kisah ini dengan Pulau Sentinel itu sendiri. Dianggarkan terdapat lebih 100 suku asli di dunia yang masih tidak dapat dihubungi. Namun, antara semua suku yang ada, mungkin suku Sentinel yang paling tersohor di dunia. Mereka berjumlah sekitar 50 hingga 200 orang dan menetap di Pulau Sentinel Utara, berjarak 1292 km dari bandar Kolkata, India. Populasinya mungkin kecil, tetapi saiz pulau tersebut sebenarnya besar, 2 kali ganda berbanding Kangar di Perlis dan 4 kali ganda berbanding Pulau Perhentian. Berdasarkan kajian, sudah lebih 60,000 tahun mereka menghuni di situ. Namun sehingga kini, suku Sentinel masih menyisihkan diri. Bukan sahaja daripada dunia luar, tetapi juga dari suku-suku jiran seperti Jarawa. Sampaikan bahasa mereka tidak lagi difahami oleh dua suku itu. Mereka berburu, memungut hasil hutan, menggunakan lembing dan juga panah. Dengan senjata yang sama itu juga, mereka menghalau kapal-kapal British dan helikopter-helikopter India sebelum ini. Lantaran itu, mereka dilihat sebagai suku yang agak agresif. Pulau Sentinel Utara juga bagikan segi tiga bermuda. Bak kata orang, siapa masuk ke sana memang tidak pulanglah, jawabnya. Perkara itu bukannya mitos, ia terbukti setidaknya sejak 100 tahun lampau. Tepatnya pada tahun 1896 saat seorang tahanan meloloskan diri dari Pulau Andaman. Ketika itu, fungsi Pulau Andaman sama sahaja seperti Australia. Ia dijadikan pulau buangan oleh British. Ditakdirkan rakit buatan tahanan tadi terhanyut sampai ke pantai Pulau Sentinel. Apa yang menyedihkan ialah dia dibunuh oleh puak Sentinel. Jasadnya dijumpai dalam keadaan tertusuk panah dan lehernya terburai. Kisah sama turut menimpa beberapa tahanan lain pada tahun 1899. Apapun itu bukanlah sejarah terawal antara British dan Sentinel. Sedekat lebih awal, iaitu pada tahun 1880, Royal Navy ada menghantar sebuah kapal untuk menerokai pulau tersebut. Rombongan itu diketuai oleh Maurice Portman. Portman sempat tiba di pulau itu dan sempat berlabuh di pantai, sempat juga meredahi hutan landai. Sampailah satu ketika dia bertemu dengan 6 orang suku Sentinel, sepasang individu berusia dan juga 4 orang budak kecil. Tanpa provokasi, dia dengan selamba mencolek 6 individu itu, lalu membawa mereka ke Port Blair, pangkalan British di Andaman. Di sana pasangan itu jatuh sakit lalu meninggal dunia. 4 budak itu pula dipulangkan semula bersama sedikit hadiah. Kononnya sebagai cubaan berbaik-baik dengan suku Sentinel. Justru, boleh juga kita katakan yang Portman adalah antara sebab mengapa suku Sentinel menutup pintu. Walau bagi Portman sendiri, tindakannya mungkin dilihat wajar sebagai susulan terhadap insiden pada tahun 1867 di mana anak-anak kapal dagang India diserang saat terdampar 3 hari di pulau itu. Kejadian itu benar berlaku, tapi tiada siapa pun terbunuh. Jadi pendekatan keras Portman sebenarnya hanya memburukkan lagi hubungan. Apapun, selepas tamat Perang Dunia yang Kedua, ehwal Kepulauan Andaman diambil alih oleh India. Berbanding British, sikap India lebih diplomatik dan bertoleransi. Mereka siap mewartakan 6 suku Andaman sebagai suku jagaan dan pulau kediaman mereka sebagai kawasan simpanan. Radius 3 batu dari pulau juga diisytihar sebagai zon larangan. Semenjak itu, India kerap menghantar ahli antropologi ke sana sebagai usaha bermesra dengan suku Sentinel. Namun semuanya berakhir dengan kegagalan. Pasca tsunami pada tahun 2004, kerajaan India menghantar helikopter untuk meninjau situasi suku berkenaan. Namun, kehadiran mereka mengundang kemarahan. Panah demi panah dilepaskan. Cuma mujurnya, tiada yang terkorban pada ketika itu. Kematian bagaimanapun berlaku 2 tahun kemudian, melibatkan 2 orang nelayan yang terhanyut ketika sedang menangkap ikan secara haram. Dan juga beberapa tahun yang lalu, ketika seorang mubalik Kristian dari Amerika melawat pulau itu tanpa izin. Dan inilah kisah John Allen Chau. Lalu, apakah yang terjadi kepada John Allen Chau? John Allen Chau dikatakan dibunuh dengan dihujani panah dan terkubur di pasir. Tidak lama setelah dia menginjakkan kakinya di Pulau Sentinel Utara India yang merupakan bahagian dari Kepulauan Andaman dan Nicobar di Teluk Benggala. John Allen Chau adalah satu tetamu yang tidak diundang ke pulau tersebut dan akhirnya dibunuh setelah mencuba menjalin hubungan dengan suku asli Pulau Sentinel. Menurut AP, perjalanan John Allen Chau bermula pada 15 November. Sehari sebelum terbunuh, Chau menawarkan wang pada sekelompok nelayan setempat
untuk membawanya ke pulau tersebut. Setelah mendarat di pulau tersebut, dia mencuba untuk mendekati penduduk pulau tetapi mereka menjadi marah dan mulai melemparkan panah kepadanya. Chow akhirnya mundur dan berenang kembali ke perahu nelayan yang berlabuh dengan tenang tidak jauh dari pantai tersebut. Pada keesokan harinya, John Chow bersama dengan nelayan kembali mendekati pulau tersebut dan ia adalah perjalanan yang cukup membahayakan. John Chow terus diserang dengan panah bertubi-tubi. Para nelayan melihat kelompok suku Sentinel mengikat tali di lehernya dan terus mengheret tubuhnya. Para nelayan yang melihat kejadian itu terus melarikan diri, tetapi mereka kembali keesokan harinya untuk menemukan tubuh John Chow di pantai. Setelah itu, ketujuh nelayan ditahan kerana dianggap membantu Chow mencapai North Sentinel Island. Berakhirlah kisah John Allen Chow di Pulau Sentinel yang cukup tragis ini. Jangan lupa untuk menekan butang subscribe, like, komen dan share untuk episod menarik selepas ini.